Tapi di Twitter juga, ada orang di sebelah sana yang berdoa supaya malam ini akan hujan lebat. Apa yang saya masukkan tadi ialah 55 tahun kita berikan mandat, kita memberikan kuasa kepada UMNO Barisan Nasional, dan kita dah kubukan UMNO Barisan Nasional sepanjang 55 tahun di negeri Johor ini. Tetapi rakyat dikuburkan oleh UMNO. Hasrat saya pada malam ini, kita nak ubah tema pada malam ini adalah kali ini pasti tukar. I'm Tan Po Lai, Chairman of PKR Johor Bahru. Here we are at the Sutra Mall car park at the Merdeka Rakyat Ceramah. This is a ceramah for all the people of Johor Bahru and the surrounding places. Our last push before the general election. And we hope that the general election will be soon, because the people want a change. The people in Johor as well, even though this is an UMNO stronghold. In the past, they say if you go against UMNO in Johor Bahru, you are committing suicide. But we hope to see a change. And we will see who is killed and who is doing the killing. We hope that the tables will be turned here in Johor Bahru. Johor Bahru will be the kingmaker. Right? Come on, go for change. Thank you. Tapi kita mau ubah oleh kerana sudah 55 tahun masa sudah sampai untuk ubah. Betul. Usul ini hendak ingkai lai ci de che di de gai chao huan dai, betul tak? Dato' Sri Najib jadi Perdana Menteri 3 tahun setengah. Apa perubahan ada dia buat? Adakah dia lawan rasuah? Adakah? Brim, dia bagi RM500 kali yang kedua akan datang. Tetapi baru-baru ini kes Hong Kong, itu wang yang kotor. Berapa? RM40 juta. Wang itu dari mana? Adakah itu wang korupsi? Nazri, Dato' Sri Nazri kata bukan korupsi lah, itu derma untuk Sabah UMNO, bukan untuk kegunaan pesenteri. Sendiri untuk Dato' Sri Musa Aman, Ketua Menteri Sabah. Yang pertama, percayakah? Dia pilih? Ada percayakah? Kita tak percaya. Rakyat barulah kita boleh bentras rasuah. Ubah.